Tajam sikit ni. Tajam sikit okay, eh. Okey. Boleh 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 okay, boleh eh bang. Engkau seorang je dapat pegang. Oh. Pegang tau. Boleh tak dapat pegang. Ha, orang lain tak dapat pegang. Bismillahirrahmanirrahim. Lawak atau koyak bersama saya kecil. Kali ni kita bersama dengan Tompok. Tomok. Tomok. Okay, abang kumpulan new boys eh, new boys. New boys, betul betul. Apa jadi eh new boys? Macam ni? Apa jadi the old boys lah sekarang eh? Tak, kita masih lagi new boys. Masih lagi new boy. Baru saja buat konsep baru habis. Kenapa abang masuk All Star GV? Okey, masuk All Star GV ni sebab orang kata undian daripada peminat-peminat. Oh, hot spot. Hot seat. Oh, okey. Abang rasa sejarah mungkin berulang ke sebab dulu dapat nombor 4 kan. So ni dapat nombor 4 juga ke? Tak pasti dapat nombor berapa tapi kita usaha. Dapat nombor 4 tak apa, jangan minggu keempat. Janganlah macam tu, cakap tu satu doa. Okey, tak pernah ada. Kita tarik balik. Saya ada satu request. Abang selalu menyinar. Kalau buat persembahan tu bersinar dekat kepala tu. Lemak. Okey. Boleh ke saya nak usap-usap sikit? Oh ya, yeah, tapi ni tajam sikit ni. Tajam sikit eh. Okey. Boleh eh bang. Engkau seorang je dapat pegang. Oh. Pegang tau. Boleh tak dapat pegang? Orang lain tak dapat pegang. Bismillahirrahmanirrahim. Dia lain sikit. Test. Oh, lebih kurang. Kau jadi mic kepala aku. Luka-luka tajam-tajam tu tadi. Tajam kepala aku ni, tajam. Abang tak ada teringin nak tanam rambut ke? Ada rasa nak tanam tu ada. Tapi disebabkan kita tengok tu mungkin rasa sakit ke apa kan. Macam abang kan tak suka jarum-jarum, benda-benda yang darah ni semua. So rasanya macam kita macam ni pun okey lah kot. Abang tidur, abang dia pakai apa-apa ke kat hidung? Sebab nafas abang sekarang dah okey. Sebab abang dah tak nyanyi pakai hidung. Dulu macam sejarah mungkin ber... Sekarang macam okey. Betul lah. Kau nampak belakang tu? Belakang tu. Cuba pen sikit nampak tu. Oh, nampak tu. Itu kalau kena tu zap. Sekarang ni kita belajar daripada pengalaman. Tanya orang-orang lama apa semua cara nak menyanyi. Alhamdulillah lah. Sekarang ni dah tak ada dah. Dah tak pakai hidung dah. Dah pakai hidung dah. Jangan lupa pada semua untuk tengok saya dan juga kawan-kawan yang lain dalam All Star Gegar Vaganza setiap hari Ahad pukul 9 malam di Astro Ria. Pegang tangan kepala kamu. Wow, music. Tajam.